Hei anak-anak. Hei anak-anak, main layang-layang ke? Ayah. Iris. Pepe layang-layang. Ini layang-layang apa, Iris? Jatuh. Ama. Ama. Tak boleh lagi ke makcik? Makcik bang. Repair makcik bang. Boleh. Cuba tengok. Hai. Bermain layang-layang di sawah padi. Alhamdulillah sawah padi kita telah dinaik taraf. Orang kamu pakai sistem batu. Dah susah dah nak macam belut puyung. Duha. Bye bye. Hai, bye bye.